Season 5, brother. Yeah, who would have thought? Tidak ada siapa yang menjangkakan kita akan sampai ke musim kelima. Yet, here we are, Keesh. Here we are. Bola itu live selepas mengharungi 4 musim. Pelbagai jenis cabaran, pelbagai jenis experiences, pelbagai jenis interaksi dan juga conversations. Akhirnya kita tiba di permulaan musim kelima Bola itu live. This is going to be a really good season, Faiz. I have a really good feeling about it. Kita sudah janjikan kepada mereka, both of us, we will be here. No matter what. We will be here no matter what. Bola itu live, season 5. Let's go. Baiklah Faiz, setelah hampir berapa? 2 bulan Hampir 2 bulan. Hampir 2 bulan kita berehat. Hampir 2 bulan selepas kita menayangkan episod luar biasa di Kota Bandung. Dan kita berehat. Sajian finale kita musim 24-25. Yes. Musim keempat Bola itu live. Sajian finale. Akhirnya kita tiba di permulaan season 5. And di permulaan season 5, Faiz, perasaan dia lain. Ada yang baru. Ada yang lain baru. sikit. Ada yang baru. Tapi saya perasan anda pun berdasarkan jaket anda. Oh, saya kalau paduan warna putih, merah dan hitam ni saya agak macam mana tu? Sebab saya pergi trial dengan Ruben Amorim itu. Okay. Tapi dia ambil Benjamin Sesko kan. So saya pun balik buat jaket je balik. Mungkin anda tak cukup bak menanduk bola, anda tak cukup. Tak cukup. Di situ. Ya. Season 5, aku nak tanya Faiz, in our 4 years of doing it, sekarang ni kita rasa macam kita dah berada dalam satu space yang sangat unik. Selalunya at the start of every season akan ada a bit of anticipation. Season ni kita nak ke arah mana, season ni kita nak ke arah mana. Tapi this season, aku tak tahu pasal hang, tapi untuk aku kan, secara peribadi, segalanya feels right. Aku rasa macam kita feel at home dengan Bola itu live sekarang. And kita berada dalam satu trajectory di mana we are ready to take it to new levels. Jam terbang, Keesh. Jam terbang takkan pernah menipu. Jadi dengan 4 tahun, banyak pembelajaran yang sudah pun kita hadapi. Dan dengan pembelajaran tersebut, kita pun memperbaiki produk kita ini, iaitu Bola itu live, saban tahun. Dan akhirnya sampai ke sini. And it feels right, Keesh. Bukan sebab ini set baru kita sahaja. It feels like everything has jatuh di tempat yang betul sekarang ini, termasuklah kita, interaksi kita bersama-sama dengan kru dan juga community kita, community Bola itu live yang kita worked hard to grow before this. And sekarang ni aku percaya berdasarkan DM yang aku terima, reaksi yang aku terima, mereka juga sama seperti kita, Keesh, tak sabar untuk menantikan musim kelima Bola itu live ni. Betul. Jadi janji kami kepada anda, we will do everything possible dengan cara yang terbaik, dengan mentaliti terbaik, dengan approach yang terbaik untuk membawakan anda episod-episod Bola itu live yang lebih baik sepanjang musim mungkin dengan tetamu-tetamu yang lebih baik juga. Mungkin dengan tetamu-tetamu lebih baik. Mungkin juga dengan experiences yang lebih baik. Kalau kita dah ke Bandung, mana tahu musim ini kita ke tempat-tempat lain. Perbincangan setiap minggu juga kita akan janji untuk memberikan yang terbaik. So for now, setelah hampir 2 bulan, aku ada penghargaan untuk tanya hang, apa ejen permang hang, Faiz, untuk minggu ni? Dah lama tak tanya. Soalan yang memberikan saya sedikit PTSD. Soalan ejen permang ini. Baik, ejen permang saya pada minggu ini, untuk pengetahuan anda semua rakan-rakan Bola itu live di luar sana, saya dan Keesh diberikan tanggungjawab untuk memimpin studio show ataupun perancangan halftime show dan juga post match show untuk Liga Super pada musim ini. Dan bila kita dah masuk ke dalam vicinity Liga Super ni, Keesh, dia akan menjadi makanan ruji kita. Walaupun sebelum ini pun ya juga, tapi ini musim ini lebih lagi. Dan dengan itu, setelah semua perlawanan Liga Super setakat 2 minggu ini yang sudah pun saya tonton, ada beberapa perkara yang meremangkan bulu roma saya. Salah satunya adalah tentu sekali di awal minggu, Keesh, kita ada perlawanan yang luar biasa daripada SSI. Perlawanan yang membabitkan pasukan Johor Darul Takzim menentang pasukan Negeri Sembilan. Kedua-duanya setup baru, termasuklah JDT dengan Shisco dan juga Negeri Sembilan dengan Nizam Jamil. Awak tahu saya tersilap. Saya sebut dekat post match, saya tanya guest saya, macam mana dengan percaturan Nizam Adha.
Saya tahu awak rindu Kedah kadang-kadang ni Faiz. Tapi ada limit dia. Maafkan saya Coach Nizam Jamil, maafkan saya Coach Nizam Adha, tapi nama anda berdua dua-duanya Nizam. Ya. Jadi saya sedikit terkeliru. Tapi bukan Nizam Jamil yang menjadi ejen permang saya pada minggu ini, sebaliknya pemain midfield beliau, pemain yang beliau didik ketika di Selangor pada musim lalu, permulaan musim lalu sebelum beliau ditunjukkan jalan keluar oleh manajemen pasukan Selangor, iaitu Alex Ajakwa. Keesh. Alex adalah seorang midfielder yang dynamic, midfielder yang tough tackling, midfielder yang gemar berada dengan bola, midfielder yang boleh kita label sebagai all action midfielder untuk pasukan Negeri Sembilan. Dan pada malam tersebut di satu ketika, Keesh, Negeri Sembilan mendahului JDT dengan 2-0. It sent shock wave kepada seluruh peminat bola sepak Malaysia. Dalam space masa yang kecil itu, aku rasa dia leading 2-0 dalam beberapa minit je. Tetapi benda itu sudah pun diberikan reaksi oleh semua page-page bola sepak, jenis-jenis bola sepak di Malaysia. Cukup untuk memberikan mereka tumpuan terhadap perkara tersebut. Persoalannya satu lagi, Keesh. Klub lama beliau, iaitu Selangor FC, walaupun memenangi perlawanan kedua tetapi kalah di perlawanan pertama 3-0 menentang JDT, ramai mempertanyakan tentang kepincangan mereka di bahagian tengah. Ramai juga mempertanyakan tentang keputusan mereka untuk menandatangani beberapa pemain yang dianggap peminat setakat ini below par, tetapi sebaliknya permata yang mereka lepaskan ke Negeri Sembilan ini menyinar di sana, Keesh. Ini perkara-perkara yang sukar untuk peminat-peminat Selangor tidak bangkitkan hal ini walaupun mereka menang perlawanan kedua 3-0. Secara peribadi aku sangat bergembira untuk Alex sebab last year Faiz sudah tentu dia akan kecewa dengan realiti bahawa dia mengalami kecederaan dalam final PLFA menentang JDT itu. Terpaksa keluar awal. Ramai yang mengatakan sebab sebelum itu dia berada dalam satu fasa, satu momentum yang mana ramai memuji aksi dia bersama Selangor, mengatakan bahawa dia membawa dinamik yang sedikit berbeza kepada pasukan ini, khususnya di bahagian tengah. But then his season just faded away. Just faded away, seolah-olah semua melupakan kebolehan yang ada pada dia. Aku rasa perlawanan di SSI tempoh hari was a message yang dia sendiri menghantarkan kepada dunia bola sepak, khususnya dunia bola sepak Malaysia, bahawa I'm still here, bahawa saya bukanlah satu temporary fix. Saya bukanlah pemain yang menunjukkan glimpses of my ability saja. Saya ada kemampuan. Dan dia menunjukkan kemampuan tersebut di medan terbesar Liga Super, iaitu ketika beraksi away from home menentang juara bersiri, Johor Darul Takzim, which is not exactly an easy thing to do. So aku boleh faham. Cuma kalau aku letak diri aku dalam kedudukan penyokong Selangor, and I'll be like 3 bantuan jaringan daripada Alex, Keesh, dan bukan saja beliau yang mencuri tumpuan daripada Camp Negeri Sembilan, bukan hanya juga tactical Nizam Jamil tetapi juga Jovan Motika, bekas penyerang pasukan Kuala Lumpur City FC, juga menarik tumpuan dengan gol-gol menarik beliau, 2 jaringan di sana. Dan seperti yang saya cakapkan ketika post show pada tempoh hari, Nizam Jamil sudah memberikan blueprint kepada the rest of the league tentang cara-cara untuk menangani ataupun cara-cara untuk menghadapi pasukan JDT di SSI. Perkara itu cukup untuk memberikan saya ejen permang saya pada minggu ini, Keesh. Itu adalah penghargaan untuk saya untuk membuka Bola Itu Live 25-26 dengan ejen permang saya. Bagaimana pula dengan ejen permang anda? Alex Ajakwa. Ejen permang aku, Faiz, adalah lebih terarah ke Asia Tenggara. Episod kita kembali, anda mau kembali ke DNA Bola Itu Live, kan? Episod hari ini kita keluar sehari sebelum undian untuk kelayakan undian untuk peringkat league stage. Hari Jumaat, 15 hari bulan. ACL Elite. ACL Elite dan juga ACL Low. Undian ini akan berlangsung pada hari Jumaat. Tetapi kita rakam episod ini juga sehari selepas keputusan yang melihat Persib Bandung layak ke peringkat league stage ini. Tempoh hari mereka ataupun group stage, tempoh hari mereka bermain di aksi kelayakan menentang dengan Manila Diggers dan memenangi perlawanan tersebut 2-1. Aku teringat pada penghujung episod kita, kalau ingat lagi penghujung episod kita di Bandung tempoh hari, dalam temu bual kita bersama dengan Deputy CEO Aditya Herawan,
the last thing he said was Persib belongs in Asia. Itulah lokasi di mana mereka selayaknya berada di kejohanan-kejohanan Asia dengan budaya bola sepak, dengan sokongan, dengan pemain. Apa yang berlaku selepas episod itu ditayangkan, Faiz, adalah satu rombakan luar biasa di Persib. Kesemua pemain-pemain import mereka dilepaskan. Mereka menyalin semua dan membawa masuk longgokan pemain-pemain import baru. Ada daripada beberapa nama tersebut kita kenal. Salah satunya adalah Luciano Goicoechea. Dan Goicoechea memainkan peranan yang cukup besar malam semalam dalam membantu Persib menewaskan Manila Tigers. Ada satu jaringan. Saya ada soft spot untuk Lucho ni sebab dia ex-captain. Your legend. My legend. Okay. Ex-captain pasukan saya kan, pasukan Perak. So I have a soft spot for him. Dan semalam dia menjaringkan gol. It almost felt like a cross lah. Tapi dia menjaringkan gol dari bahagian sayap kanan tu. Dia bola tu melencong masuk ke dalam far post, tidak diduga oleh penjaga gol Manila Tigers. Lepas game tu bila Persib dah layak, saya pun DM dia dalam Instagram. Saya cakap, wow, what a goal. Lepas tu dia reply saya, oh, a bit of luck in there. Tapi sangat merendah diri. Sangat merendah diri. Tapi but it doesn't matter because yang penting adalah keputusan 2-1 yang akan membawa Persib ke peringkat kumpulan ACL tu. Harapan aku satu saja, Faiz. Kita ada satu wakil di ACL tu, Selangor. Aku nak tengok Selangor dan Persib. I don't know if it's possible. Aku tahu mereka berada dalam pot yang berbeza. Persib kalau tak silap aku berada dalam pot keempat, if I'm not mistaken. But I want to see them be in the same. That would be, oh my God. Hamba yang kalau kita dapat menonton perlawanan Persib Selangor di Stadium MPPJ. Sedia maklum, bobotoh ada kumpulan sokongan di Malaysia sendiri kan. So I hope we get to see. Kalau itu benar-benar terjadi, Keesh, we will be there. No matter what. Boyan Hodak kembali ke MPPJ. We will be there. Boyan Hodak versus Coach Kino, Keesh. We will be there. Tapi secara seriusnya semalam bila saya menonton perlawanan tersebut, sejujurnya itu bukanlah aksi terbaik yang boleh ditampilkan oleh Persib Bandung, dan saya kira bobotoh-bobotoh di luar sana juga setuju dengan pernyataan tersebut. Tetapi yang paling penting sekali, kemenangan dicapai oleh Boyan Hodak. Boyan Hodak dan Ugly Win berpisah tiada. Tetap ada di sana. A match made in heaven. A match made in heaven. Dan sejujurnya saya sangat teruja untuk menerima kehadiran Persib di dalam group stage ACL tu, dan tentunya akan memberikan banyak kelebihan untuk kompetisi ni, Keesh. Yes, baiklah. Itu sedikit sebanyak ejen permang aku, ejen permahang. After 2 bulan berehat, ejen permang is back. But for now, kita berehat sebentar. Selepas ini kita nak borak tentang Premier League pula selepas ini. Selamat kembali ke Bola Itu Live, Faiz. Sebelum anda mula, yes, ada orang bertanyakan, bang, mana kad laporan? Mana kad laporan? Tunggu FIFA Matchday. Kad laporan khas untuk FIFA Matchday. Saya tahu itulah segmen yang popular di kalangan walabil di luar sana. Tetapi tunggu. And it's not long to go. Hujung bulan ni, awal bulan September, saya yakin kad laporan akan kembali. Jangan risau, kita akan kembalikan kad laporan. Tapi buat masa sekarang, kita tak nak buat kad laporan. Kita nak buat Previu kepada kancah Liga Perdana Inggeris yang bakal bermula pada hujung minggu ni. Premier League is back, Faiz, and it's back with a bang. Sebenarnya belum lagi back with a bang, tapi aku jangkakan it will be back with a bang. Kita jangkakan. Kerana banyak dinamik berbeza. So many different storylines yang sedang dibina oleh script writers Premier League pada ketika ini. And I don't know where to start sebab merata liga, kalau anda tengok all throughout the table, pasukan-pasukan yang berada di zon bawahan musim lepas, tahun ni looks so much better, especially in pre-season, termasuklah Spurs dan juga United yang berada di 15-16 Premier League tahun lepas. But a lot of the teams telah pun memperkuatkan pasukan masing-masing. I mean, even a team like Everton, Faiz, dah dapatkan Jack Grealish sekarang ni. So mungkin yang belum adalah Marco Silva dekat Fulham. Yes. Tidak ada penambahan pemain. Masih belum ada lagi. Sana. But where do we start, Faiz? Kita beri penghormatan kepada juara liga terlebih dahulu lah. Kita beri penghormatan kepada Liverpool yang akan memulakan musim ini dengan skuad yang saya kira baru, Keesh. Macam ni, Keesh. Kalau kita cakap tadi tentang Persib di segmen pertama tadi, di mana mereka sebagai back-to-back champions,
memulakan musim dengan pasukan yang baru. Ini bukan sesuatu yang lazim, Keesh. Lazimnya pasukan yang menjuarai sesuatu kejuaraan, lebih-lebih lagi kejuaraan yang memerlukan konsistensi yang tinggi seperti kejuaraan liga, mereka akan lebih cenderung untuk mengekalkan pasukan tersebut atas beberapa faktor. Faktor pertama adalah untuk mungkin memberikan sedikit loyalty, membalas jasa mereka yang membawa pasukan tersebut menjuarai liga. Nombor dua adalah selalunya higher management ketika ada satu pasukan juara liga sukar untuk mereka menukar pemain kerana kalau ada apa-apa yang terjadi di musim berikutnya, mereka yang akan disalahkan dan bukan pemain yang akan disalahkan kerana komposisi tersebut mereka yang tentukan. Dan ketiga, ia memerlukan bajet yang tinggi juga, Keesh, untuk menukar pemain-pemain ini. Yang keempat, sebab kan logik dia kalau dah champion buat apa nak tukar? Why do you change a winning team? Tetapi yang dilakukan oleh Liverpool sebenarnya sudah pun diberi peringatan oleh Arne Slot. Arne Slot selalunya secara lazimnya termasuklah di kelab beliau sebelum ni iaitu Feyenoord. Selepas musim pertama beliau, musim kedua itu akan lebih melihat kepada beliau untuk stamp his authority untuk menukar pasukan tersebut kepada pasukan Arne Slot dan bukan lagi pasukan Arne Slot yang diwarisi daripada Jurgen Klopp. Itu adalah antara apa yang mahu dilakukan. Tetapi Keesh, ada ironi dia. Sejurus selepas menjuarai Premier League di hari terakhir Premier League musim lalu, ada seorang jurnalis yang ataupun broadcaster lah menanyakan perkara ini kepada Arne Slot. Dan dia berkata pada ketika itu mungkin tidak, Keesh, mungkin tidak ada banyak perubahan yang berlaku, tetapi sebaliknya yang berlaku. Aku secara peribadi tak pernah lagi tengok the champions of Premier League yang melakukan perubahan skala besar sebegini. But what's in store, Keesh? Kalau mengikut hang, ini apa? Aku rasa perubahan ni adalah kombinasi of perubahan yang dirancang dan mungkin yang tidak dirancang. Okay. What I mean by that is, kita sedia maklum bahawa posisi Trent Alexander-Arnold itu, there was always going to be a replacement. Okay. Kerana sudah berbulan-bulan, it was an open book secret bahawa Trent mahu meninggalkan pasukan dan akhirnya dia meninggalkan pasukan dan pergi ke Real Madrid. So Liverpool acted very fast dengan begitu pantas membawa masuk Jeremy Frimpong. A very different player yang akan memaksa Liverpool beroperasi dengan berbeza sedikit khususnya di bahagian sayap kanan itu. But nonetheless, seorang pemain yang mampu memberikan impact yang positif seperti mana yang kita saksikan dalam aksi Community Shield dia tadi. There were already sedikit gambaran tentang apa yang boleh dia lakukan. Dia very aggressive overlapping. Satu jaringan, very aggressive overlapping fullback. Mungkin doesn't have the passing quality yang Trent ada, tetapi dia memiliki kepantasan, kelincahan 1v1 abilities yang mungkin sedikit sebanyak keraian jaringan ada. Juga yang keraian jaringan juga aku I have a lot to say about the celebration, tapi itu kita simpan dulu lah. But he's a very, very good player, right? Aku rasa yang Keesh tu, I don't know how much of it was planned. Aku rasa sebab mereka ada Tsimikas, mereka ada Robertson yang semakin menua. Tapi aku rasa dalam camp Liverpool tu ada banyak yang berpendapat Tsimikas is probably not up to the mark. Jadi yang itu juga mereka beroperasi dengan pantas untuk mendapatkan Keesh untuk menggantikan posisi tersebut. Yang mana aku Florian Wirtz juga rasa seperti sesuatu yang dirancang kerana mereka begitu pantas. Posisi kemasukan Hugo Ekitike itu yang aku rasa is slightly off the cuff. Maksud aku adalah mungkin mereka memerhatikan dia dah lama, mungkin dia dah ada dalam senarai buat tempoh masa yang lama, tetapi sudah tentu salah satu insiden yang memaksa Liverpool bergerak dengan lebih pantas khususnya untuk memperkuatkan jentera hadapan adalah insiden membabitkan Diogo Jota. His death adalah satu tragic blow dan first 2 weeks Liverpool mengambil masa untuk nak cuba proses pemain-pemain keluarga, nak proses tragedi yang baru saja menimpa mereka. But very quickly ada kesedaran bahawa ini bukan saja tragedi dari segi emosi, ini juga tragedi dari segi squad composition. On the kerana pitch, Jota adalah seorang pemain yang sangat penting. The game changer. A game changer dan a versatile attacker. Dia boleh main beberapa peranan yang berbeza. So terpaksa menggantikannya. And I think that's where, sebab sebelum tu diorang kejar Isak sahaja kan. And I think that's where keputusan untuk
okay, let's go for Ekitike juga yang masuk ke fikiran. Because Darwin Núñez was always going to leave, cuma menanti klub mana. But I think that was the reason yang diorang jump untuk Hugo Ekitike. Saya menganalisa sedikit sebanyak pembinaan Liverpool sebelum kita ke pasukan lain. Beberapa kita panggil sebagai perlawanan pramusim untuk Liverpool, termasuklah pramusim menentang Stoke City di training ground mereka dan juga perlawanan-perlawanan lain. Tadi ada Mamadashvili yang juga sampai di Liverpool akhirnya. Keesh sebagai salah seorang back kiri paling attacking di top 5 European League mengikut data dan statistik. Jeremy Frimpong macam yang cakap tadi, high flying right back. Hugo Ekitike akan menambah dimensi baru, terutamanya dengan ketiadaan Diogo Jota dan juga Darwin Núñez. Tetapi the biggest ialah Florian Wirtz. The biggest arrival adalah Florian Wirtz. Dia almost as if kalau ada satu barisan penembak di sana, dia boleh menari untuk mengelak daripada peluru yang ditembak kepada dia. Dan itu adalah satu edition yang bukan saja fantastic untuk pasukan Liverpool tetapi untuk Premier League juga, Keesh. Now move on to the next one, Keesh. Kita mungkin tak dapat cover semua 20 pasukan, tetapi kita cuba yang diperkatakan lah, yang diperkatakan di sepanjang liga. Nombor 2, siapa yang dapat nombor 2 pada musim lalu? Let's talk about Arsenal. I think this is a good summer untuk Arsenal. A good summer transfer window untuk Hujah Arsenal. anda. Pandangan aku adalah kerana dua posisi yang okeylah, mungkin they still need reinforcement on another flank di bahagian kiri. Tetapi dua posisi yang mereka memang jelas perlu menambahkan kualiti adalah di bahagian tengah dan juga di bahagian hadapan. Di bahagian tengah ni, Faiz, I think midway through last season ada satu kesedaran bahawa mungkin lebih baik kalau Declan Rice ini diberi kebebasan untuk menyerang. Okay. Untuk push forward as an 8. Sebab apa yang dia tawarkan dengan marauding runs, dengan larian-larian deras dia bersama bola, ball carrying abilities dan kebolehan dia untuk involve dalam final third actions kan, ya aku rasa gives him a slight advantage. So ada kesedaran tersebut. That's why kalau nampak a large part of last season Thomas Partey yang main as the holding six dan membenarkan ruang kepada Declan Rice to go forward. So I think this season ada plan untuk menggantikan, obviously Thomas Partey was going to leave dan harus menggantikan dia di posisi nombor 6. And Zubimendi is a really good signing. I mean, hari tu aku tengok some of the games yang Zubimendi main, I'm just like, and this is a player yang Liverpool nak season lepas kan. And you can see why. Pemain yang sangat tenang, very composed, very elegant on the ball. Small Rodri. Small Rodri. So Zubimendi adalah satu kemasukan yang sangat-sangat positif bagi aku, and Gyökeres. The good thing about Gyökeres masuk Arsenal ni, Faiz, walaupun ramai orang akan letakkan tekanan atas dia, price tag besar, sebenarnya tak adalah terlalu besar, 70 million kan. Tapi tekanan akan ada atas bahu dia untuk score like, dia kena score 20 gol, 30 gol, 25 gol. But the reality is, dia masuk ke dalam sebuah squad Arsenal yang have more than enough goals in them. So, the pressure won't be so much on him. Sebab dia masih lagi ada Kai Havertz yang boleh dapat 10 to 15 per season. Masih lagi ada Bukayo Saka yang akan contribute goal-wise. Masih lagi ada Ethan Nwaneri yang boleh contribute. Odegaard ada di situ. Declan Rice can chip in as well. Martinelli ada di situ. So, there's a lot of options untuk menjadikan gol. Isu aku hanyalah posisi left wing. Aku terkejut sebenarnya bila when they went and signed Madueke. For 50 million. I like Madueke, but I don't know if it was necessary. Itu pandangan aku. I think posisi left wing itu jauh lebih mustahak. Khususnya kerana last season, Martinelli's inconsistency, Trossard's inconsistency. Di bahagian kiri itu, if you have a genuine world beater, dia akan meningkatkan technical ceiling pasukan in an instant. So, aku tak tahu mereka dikaitkan dengan Eberechi Eze. Spurs juga mahukan Eberechi Eze. So, aku tak tahu sebab kalau peperangan di sana. Aku tak tahu kalau ada North London warfare dalam tempoh masa 2 minggu akan datang ni untuk dapatkan Eze. But I do think the left wing needs to be strengthened. Besides that, aku rasa this is a very good addition summer untuk Arsenal sebab mereka tweak position-position yang memerlukan tweaking.
Aku tengok dua perlawanan pramusim Arsenal terakhir mereka. Arsenal menentang pasukan Villarreal dan satu lagi Arsenal menentang Athletic Bilbao. Kedua-duanya di separuh masa kedua bila kita sedar, tengok-tengok Arteta dah masuk kamar 2K tetapi bukan untuk bermain di posisi right wing seperti mana yang kerap dia mainkan di Chelsea. Tetapi di posisi left wing dan ketiadaan Trossard di sana menimbulkan tanda tanya adakah dia akan meninggalkan kelab ataupun tidak. Dan juga mungkin dengan kehadiran Eberechi Eze nanti, satu di antara existing players Arsenal ni aku rasa akan ditunjukkan jalan keluar lah. Sebab tak cukup tempat untuk pemain-pemain attacking semua berada di sana. Tapi Martinelli dia tetap guna. Itu untuk Arsenal, tetapi ada satu cabaran untuk Arteta. Kalau musim ini dia tak dapat juga apa-apa kejuaraan, intensiti pertanyaan ataupun pressure daripada luar tu akan sangat-sangat luar biasa untuk beliau dan he needs to win something lah this season. He needs to win something. Kita boleh twist and turn macam mana pun situasi dia sekarang ni, kita boleh defend dia macam mana yang kita nak pun, but he needs to win something, Arteta this season. Let's see if Arsenal can win something. Let's move on to City, Keesh. City. Hang melihat City macam mana season City, ni? Because there's a lot of changes. Kalau banyak pasukan yang memulakan revolusi, summer revolution mereka di awal summer hari itu, di awal musim panas, tetapi City lain. City memulakan revolusi mereka di penghujung tahun lalu lagi, di penghujung 2024 lagi dengan kedatangan beberapa pemain yang kos dia lebih kurang berapa, 180 juta pound. Kusanov, Victor Rice yang sekarang ini sudah pun di loan out to Girona di La Liga, Abdul Kadir Kusanov dan juga Nico Gonzalez, Omar Mamouche yang ada di sana. Itu adalah fasa pertama revolusi sama Pep Guardiola di City 25-26. Kalaupun ada penampilan daripada Kusanov, Rice semua ni, itu adalah bonus, itu adalah pre-season mereka. Kerana to be fair, walaupun City pada akhirnya gunning for top 4 tetapi tidak ada kejuaraan yang boleh mereka menangi lagi dah pada ketika itu. Mungkin FA Cup itu pun kalah dengan Crystal Palace di hari terakhir kan. Jadi musim panas yang lalu aku jangkakan mungkin sedikit senyap, satu dua arrival. Tambahan pula dengan mereka sudah pun kehilangan Shiki Bergstein dan digantikan dengan sporting director baru daripada Portugal. Mungkin agak slow, tetapi tidak, Keesh. City sentiasa exceed our expectation in squad building. Itu aku rasa kita berdua bersetuju dengan perkara tersebut. Kedatangan salah seorang midfielder terbaik dunia pada ketika ini daripada Serie A, iaitu Tijani Reinders yang sudah pun menyumbat 2 gol dalam aksi persahabatan menentang Palermo tempoh hari. Juga dengan salah seorang technician paling exciting di world football sekarang ini, iaitu Ryan Cherky yang juga berada di sana. Ini mengingatkan aku pada musim 2017-2018 City, di mana beberapa revolusi dilakukan di sana dengan kemasukan pemain-pemain baru yang akhirnya klik kerana mereka memahami DNA pasukan Manchester City, apa yang Pep mahukan. Kalau kita lihat Pep typically dia mahukan control dalam perlawanan dan dia mahukan element of surprise daripada pemain-pemain dia, dan kesemua signing dia ni more than capable untuk provide apa yang dia nak ni, Keesh. Aku ada satu soalan. Soalan ni sebenarnya bukan berkait kepada City saja, tapi aku rasa akan berkait kepada Chelsea juga. How much do you think bermain di Club World Cup itu akan memberi impact kepada permulaan musim mereka? Kerana they had a way shorter pre-season, way shorter. Aku rasa macam Chelsea for example, less than 2 weeks aku rasa, atau 2 weeks saja, lebih kurang macam tu je pre-season, compared to pasukan-pasukan lain yang memiliki tempoh masa yang besar untuk berehat dan kemudiannya memiliki full force pre-season. How much do you think benda ni akan impact? Bukan, maybe not the full season, tapi the start, the first 4 to 5 weeks tu. Aku rasa City dah plan this ahead. Kalau tengok masa Club World Cup, Guardian ada hantar dia punya La Liga correspondent sebagai reporter utama dari Club World Cup, iaitu Sid Lowe, penulis kegemaran kita berdua, jurnalis kegemaran kita berdua. Dan dia ada beritahu bahawa Manchester City adalah antara yang paling bersedia. Apa yang mereka buat adalah mereka kosongkan kampus latihan mereka di Manchester tu, kosongkan, dan semua staff dibawa ke Amerika. Of course dia memerlukan
dia memerlukan kos yang besar, tetapi itu perlu kerana Pep tahu yang max yang dia boleh buat pre-season friendlies ni 2 matches saja dengan hanya 2 minggu window. Jadi apa yang dia buat adalah dia menganggap semua semua perlawanan ataupun travelling ataupun waktu yang ada di USA pada ketika itu sebagai pre-season mereka. Dan sebab itu jugalah kalau hang perasan mereka they were desperate untuk melengkapkan ketiga-tiga signing Ryan Aik-Nuri, Tijani Reinders dan juga Ryan Cherki sebelum bermula Club World Cup. Padahal boleh saja kalau mereka sign ketika bercuti kan. Tetapi mereka mahukan perkara tersebut. Begitu juga dengan Xabi Alonso di Real Madrid. Dia nak Dean Housen tu datang now, right here, right now, so that they can make it. Sebab kalau kita tengok penampilan City di Club World Cup tu, tactics dan composition digunakan mungkin memberi bayangan kepada musim baru mereka dan bukannya typically apa yang mereka mainkan di musim 24-25. Jadi aku rasa itu dah di plan ahead lah untuk pasukan City. But Chelsea mungkin ni kita nak cakap pasal Chelsea pula. Let's talk about Chelsea. Aku sebenarnya I like beberapa pemain baru yang dibawa masuk oleh Chelsea, especially João Pedro. I think it's a game changer. Cuma sekarang ini ada persoalan di kawasan manakah lagi yang mereka mahu menambah kualiti. Kerana kadang-kadang signing Chelsea ni I struggle to make sense of. Right? Macam tahun lepas João Felix masuk. Aku tahu ramai yang suka Pedro Neto, but I still struggle to see Pedro Neto punya genuine full scale impact throughout last season. Ada beberapa pemain lain yang far more outstanding. Cole Palmer, Madueke, walaupun aku suka dia sangat, tapi aku tahu dia ada fallout sikit dengan coach and he wanted to leave. So by all means. Ni dia yang babut penalti dengan Jackson. So sekarang ni ada rombakan besar di bahagian hadapan. Ada Jackson looks like dia mungkin akan meninggalkan pasukan. Liam Delap telah dibawa masuk. João Pedro telah dibawa masuk. Sekarang mereka masih lagi mengejar Alejandro Garnacho untuk posisi left wing. Sorry brother. Alex Garnacho brother. Alex Garnacho. Arsenal tak nak sebab left wing juga kan ada Garnacho kat situ. Tak apa. Chelsea nak mengejar Same prototype Martinelli brother. Same prototype Martinelli. Terlalu sama. So I will never underestimate Chelsea sekarang sebab aku rasa there is a very good group of young players dan Enzo Maresca berada dalam satu phase yang mana dia dah he understands how to get the best out of setiap pemain-pemain yang ada di pasukan pada ketika ini. And I think the biggest switch yang Chelsea flick last season adalah getting that midfield balance. Sebab sebelum itu struggle utama mereka adalah to get macam mana kita nak dapatkan Caicedo, Enzo Fernandez, these boys all playing together as a unit. So tahun lepas kadang-kadang Caicedo main right back sebab ada Lavia main tengah, and then kadang-kadang Caicedo gets pushed back up. Tapi sekarang it feels like diorang dah dapatkan balance tersebut. Cuma aku tak tahu how much will the Club World Cup impact. I don't know how much sebab a lot of these players, walaupun the only advantage yang diorang ada adalah bahawa mereka ni semua rata-ratanya pemain-pemain muda dekat Chelsea. But mereka habis je season Premier League tempoh hari, ada yang pergi main national team and then balik kepada camp and then Club World Cup and they played Club World Cup all the way till the mid of July, pergi bercuti sekejap sahaja and then balik, and sekarang ni hang kena mengharungi tournaments after tournaments, Premier League, Cup competitions, Europe, banyak cabaran yang akan mereka harungi throughout the course of the season. Tapi squad diorang, for all the signings yang diorang buat, banyak juga yang diorang dah jual, and dia tak rasa as big as it was at the start of last season. So I don't know, aku ada sedikit kerisauan tentang Chelsea. Aku dah semua perkara yang aku setuju kecuali satu tadi. Izinkan aku bangkang satu perkara saja, iaitu Pedro Neto. Bagi aku, Pedro Neto musim lalu adalah salah seorang attacker terbaik Chelsea. Yang selfless, yang carry himself well, yang ketika dituntut oleh Enzo Maresca untuk turun bertahan, tak ada komplain sama sekali, yang work his ass, yang work very hard. Yang work very hard untuk pasukan Maresca, dan juga kita nampak kualiti dia pinnacle daripada musim lalu di Club World Cup lah. Actually, to be fair, now that you mention, I will acknowledge that. I think
karakteristik utama yang membuatkan Enzo suka kat dia adalah that selflessness. Tapi kadang-kadang compared tu mungkin Jadon Sancho correct, musim betul. lepas. Cuma aku kadang-kadang terfikir sekarang ni like Sancho dah lepas, Nkunku nampak on his way out, Jackson juga nampak on his way out, Madueke out. Kalau Garnacho masuk, Garnacho atau Pedro yang akan start on the left? Garnacho, for all the stick that people given to him, ingat tak performance dia ketika menentang Arsenal dalam FA Cup yang mana Correct. Bila Diego Dalot ditunjukkan kad merah, dia punya defensive shift tu patut kita puji juga. So dia ada sebenarnya benda in the right environment. In the right environment ada. Tapi aku rasa tak tahu seniority wise mungkin Pedro Neto lah. But aku just happy yang Cole Palmer walaupun di penghujung musim lalu mengalami sedikit penurunan ataupun burn out lah aku rasa, tetapi di Club World Cup he redeemed himself especially in the final. Tetapi yang paling merisaukan untuk Chelsea adalah kecederaan Levi Colwill. Yes. ACL huge untuk blow. dia. Huge blow. Man. Dia sangat penting yang musim lepas. Best defender untuk pasukan Chelsea sekarang ini sudah pun tiada dan menarik untuk kita lihat apa yang Maresca nak buat dengan perkara tersebut lah. So 4 daripada top 6 yang kita cover, 2 lagi Keesh. 2 lagi. Kita start dengan Spurs dululah. Ini Europa League finalist. Europa League finalist dua-dua Kita ni. start dengan Spurs. Spurs kita tak payah sentuh sekarang. Because we're going to talk about them after this. Kita hanya sentuh Manchester United dulu. The mighty United. Spurs fans, sabar. We will talk about you sebab ada Super Cup review lepas ni. The mighty Manchester United. Pasukan yang berada di tangga ke-15 Liga Perdana Inggeris musim lepas. Season ini dengan begitu pantas mereka beroperasi di transfer market. Matheus Cunha dibawa masuk dengan pantas. Anda mesti ingat pengumuman Cunha tu sehari selepas ASEAN All-Star membelasah United. Sehari saja selepas itu. 1-0 di Bukit Jalil. Matheus Cunha diumumkan. Kemudiannya Brian Mbeumo yang ada Big ada satu saga yang besar di situ 44 hari kalau tak silap saya. Which is also the amount of goals United scored dengan Premier League tahun lepas. So Brian Mbeumo dibawa masuk untuk memperkuatkan 2 posisi number 10. Kita diberitahu Faiz yang United tak ada duit. Broke by gone bust by Christmas. Broke by Christmas. Ini bukan kata-kata kita, Keesh. Kata-kata Jim Ratcliffe sendiri. Kita diberitahu United tak ada duit. That's why lebih 200 staff dipecat. That's why makanan tengah hari percuma yang selama ini diberikan di Carrington dibatalkan untuk staff. No more lunch for staff. Free lunch for staff. No more. Tapi kemudiannya Manchester United keluarkan 70 juta untuk Benjamin Sesko. Right? Sesko telah aku ingat Sesko tu pun aku dah goyang dah sikit. Kemudiannya sekarang kita dikaitkan dengan Baleba pula. Bukan itu saja. Gigi Dora rumah. Walaupun City pun tengah tengok dia juga. I think this will be a much better season. Cuma bagi aku daripada 3 pemain yang telah kita bawa masuk, Cunha, Brian Mbeumo, Sesko. Ketiga-tiga pemain ini will definitely improve our attack. Sebab tahun lepas aku faham United tahun lepas attack was one of the worst in Europe. Dan kemasukan 3 pemain ini akan instantly mengubah kita punya attacking prowess di bahagian hadapan. Cuma aku rasa kalau dari segi needle movers, Baleba tu yang akan move the most amount of needle untuk Manchester United. Aku rasa dia adalah pemain yang berkemampuan mengubah terus the look and feel of this United team. Kerana he is the prototype of a player yang kita dah lama ketagihkan, yang kita dah lama cari. Dari dulu kita dikaitkan dengan Moises Caicedo waktu dia main Ecuador dulu tu. Sampailah sekarang kita masih belum dapatkan prototype player itu. And Baleba could be that guy kalau dia masuk. 2017 ataupun 2018 adalah musim terakhir Michael Carrick dan semenjak itu Manchester United masih lagi belum menggantikan beliau. Dan akhirnya pada tahun 2025 sekiranya Manchester United dapat Baleba, akhirnya diganti selepas 7 tahun, Keesh. Tapi aku just nak cakap tentang Manchester United. Aku suka perubahan-perubahan yang dilakukan. Bukan saja perubahan daripada segi membawa masuk pemain-pemain yang lebih berkualiti, perubahan 50 juta pound untuk the new look Carrington yang sejujurnya agak impresif. Kalau kita tengok Carrington sekarang ini. 50 juta tapi free lunch masih tak ada. Free lunch masih tak ada. Maafkan saya. Sebab nak cover balik tu duit 50 juta. Dan juga strategi baru mereka di mana kalau dulu Keesh Manchester United okeylah kalau pergi kat klub ni kata
this player is not for sale. Okey, tak apa, kita tunggu 12 bulan dan kita akan sign stop gap replacement terlebih dahulu yang berusia 33 tahun, 34 tahun sebelum kita sampai ke sana. Sekarang ni Manchester United dah tak macam tu. Second target tak, terus. Tak nak stop gap, kita nak kita nak advance 12 months, kita nak advance a year. Nak sign sekarang juga, namakan harga anda. Dan nombor dua, mereka tak sign lagi player-player yang world beaters yang you know di awang-awangan dia tak sign dah. Dia pergi dekat player dahulu dan mengatakan bahawa anda berminat ataupun tak dengan projek ini. Kalau tak apa. Kita pick up target lain. Dan ini sejujurnya seharusnya dilakukan oleh klub besar seperti Manchester United. Ini adalah taktik Real Madrid sebenarnya sebelum ini. Dan saya juga membuat satu hantaran akhir-akhir ini. Kalau nama klub anda itu bukan Manchester United, jangan berani-berani cuba untuk habis di nombor 15. Kerana mungkin anda tidak dapat untuk menarik pemain-pemain yang seperti ini. Only Manchester United in English football. Sebelum kita nak berehat, Faiz, aku nak cakap satu benda je lah. Silakan. Cuma di Premier League sekarang ni, bila tengok perebutan untuk Benjamin Sesko tempoh hari, terbukti satu fakta lah. Apa tu? Bahawa there is only one United. There is only one United. Ada klub lain yang cuba beli dulu sebenarnya. Dan ada klub lain yang cuba untuk go head to head juga dengan Manchester United. Manchester United dapat ni. Tak ada Champions League. Ada klub tu, dia kejar pemain A. Dia kata pemain A nak berganding dengan pemain B yang dia dah ada. Lepas tu pemain A tu pun dia hilang. Lah pemain B tu pun macam... Kita berehat sebentar. Jangan ke mana-mana, kembali selepas ini. Itu saja. Selamat kembali ke Bola Itu Live. Minta maaf tadi. Gurau-gurau saja. Kita gurau-gurau saja. Tergelak-gelak sikit tadi, tapi minta maaf lah. Janganlah season. Episod pertama pun korang nak kecam kami, janganlah. Kami main-main je. Tapi sekarang... Jangan sampai saya call Alexander Isak. Jangan sampai saya call. Saya? Oh, awak sebut pasal Isak ke tadi? Saya kelab lain. Okay. Di Liga Cyprus ada kelab. Cypriot League. Cypriot League. Sekarang kita nak beralih fokus kepada satu perlawanan besar yang berlangsung awal pagi tadi. Sebenarnya Faiz, I did not see this coming. Aku menjangkakan bahawa pasukan PSG akan nampak far more comfortable menentang dengan pasukan Spurs. But at the same time, apa yang berlaku adalah perlawanan di mana pasukan Spurs nampak jauh lebih berbahaya. Dan dalam kata-kata Luis Enrique sendiri, for 80 minutes of the match, they deserve to win it. Dia sendiri mengatakan benda tu. I don't know how much of this. Aku nak simpan Spurs punya conversation in just a bit sebab kita akan sebab tadi kita tak borak Spurs, so we will talk about Spurs in just a bit. Tapi aku nak start dengan sentuh how much of this PSG performance adalah disebabkan oleh jadual mereka juga. Sebab aku nampak ada beberapa pemain seolah-olah keletihan and slightly berat pada the first section of the game. Ini adalah pasukan yang memulakan final Club World Cup kecuali dua pemain, iaitu João Neves yang digantikan oleh Warren Zaïre-Emery dan juga Gigi Donnarumma yang digantikan oleh the new signing Lucas Chevalier. Antara, sebab saya tengok stats dia, Keesh, antara goalkeeper yang mempunyai passing accuracy tertinggi di Liga Eropah. Patutlah Luis Enrique nak beli dia. Tapi keletihan itu is so apparent to see. Dia nampak macam bukan Super Cup, dia nampak macam mungkin the first game of pre-season untuk PSG. Sementara di satu sisi kita ada Spurs yang sudah pun 5-6 minggu mempersiapkan pasukan dia. It is bound to happen. Sebenarnya kalau tanya aku sebelum perlawanan pun, it is bound to happen. In which aku tak terkejut pun kalau Spurs went on to win. Tetapi the manner, cara perlawanan ini berlangsung. Let's talk about the setup. Quickly about the setup, Keesh. Setup yang digunakan oleh Thomas Frank untuk pasukan Tottenham Hotspur semalam adalah setup yang tidak pernah sama sekali kita lihat ada di bawah Ange Postecoglou. Ange sebagai the stubborn manager he is, rightly so, dan juga manager yang percaya, mungkin terlalu percaya dengan skuad dia, akan cuba untuk menyerang sedaya upaya dan melihat bahawa datangnya extra centre back ni merugikan pasukannya. Betul. Daripada segi ofensif. Tetapi tidak Thomas Frank. Dan itu bagi aku smart.
kerana tekanan sebagai seorang pengurus Spurs adalah berbeza dengan ketika anda menangani pasukan seperti Brentford kan. Dan he cannot afford to lose banyak poin di awal musim ini. Dan please expect setup ini akan diguna pakai untuk Spurs setidak-tidaknya 5 ke 10 perlawanan awal di Premier League nanti. Tetapi wow, ini adalah satu persembahan daripada Spurs yang paling kohesif yang aku tengok in years. Paling structured. Of course, bila kita tengok Ange, when Spurs is at their best, terutamanya sekali di awal-awal musim 23-24, sangat easy on the eye, sangat flowing, sangat attacking kan. Risk taking. Tetapi itu prove to be unsustainable untuk pasukan Spurs. Dan sekarang ini mungkin Thomas Frank nak menggunakan pakai setup yang lebih sustainable, yang lebih menyukarkan mereka untuk dikalahkan. Sama seperti pasukan Brentford dia dulu yang kita tengok. Aku sangat suka setup khususnya di bahagian kiri tu. Because it look like, kalau atas kertas nampak macam it was a back three of Denso, Romero dengan Van de Ven, dan kemudiannya Jet Spence sebagai left wing back. But in reality, untuk large parts of the game, Jet Spence beroperasi sebagai hampir left winger. Dan Van de Ven was almost like the left back. Dalam situasi Spurs menyerang, it became like a 4 defender setup dengan Jet Spence pushing so high up. Dan aku rasa that sort of fluidity, kerana bila mereka convert ke situasi defensif pula, Jet Spence drop back into and turn bertukar pasukan menjadi back five. So apa yang aku suka pasal tu, yang slightly berbeza dengan Spurs bawah Ange adalah there is still an element of kita nak menyerang, kita nak mengambil risiko, tetapi pada waktu yang sama kita kena strike a balance dengan defensive shape kita. Kita kena ada some form of respect for the opposition. Dan aku rasa that sort of respect yang melihat Spurs very instantly in the first half mendominasi perlawanan bagi aku. The amount of, maybe not so much in terms of ball possession, tapi in terms of peluang-peluang berbahaya yang mereka cipta, the dangerous ones all came from Spurs. Tapi Faiz, in true Thomas Frank fashion, set pieces juga yang akhirnya melihat dua jaringan daripada Tottenham Hotspur. Dua centre back pasukan Tottenham Hotspur, iaitu Mickey van der Ven dan juga Christian Romero, menjaringkan 2 gol. Satu di minit ke-38 tentu, satu di minit ke-50 lebih daripada Christian Romero. Kedua-duanya daripada set piece yang mengejutkan pasukan PSG, tetapi set piece yang nampak begitu koreograf daripada pasukan Spurs berhasil. Dan itu juga mungkin kita akan nampak lebih banyak dalam Premier League musim ini di bawah Thomas Frank. Tetapi Keesh, kemasukan Wira The Teguh Warriors. Sekarang ni, sebelum ni, Wira The Teguh Warriors pasukan Korea Selatan ni ada sebagai kapten di Spurs. Tetapi dia dah cabut ke Los Angeles. Tetapi Spurs masih lagi tak boleh lari dengan naratif Korea Selatan ni kerana Lee Kang-in mengembalikan defisit untuk pasukan PSG di hujung perlawanan, dah minit ke-80 lebih dah. Dia masuk pun minit 72 tak silap aku. Sebelum akhirnya dengan satu bola square daripada Ousmane Dembele, calon Ballon d'Or kita pada tahun ini, ditanduk thumping header oleh Gonzalo Ramos, menjadikan kedudukan 2-2 dan akhirnya sepakan penalti, PSG menanglah dengan 3-2. Baik Keesh, aku nak tanya satu soalan terakhir untuk hang sebelum kita tutup portion ni. Dengan prestasi Jet Spence semalam, adakah hang akan lebih memilih dia ataupun Destiny Udogie kalau dua-duanya fit untuk memainkan hang kena ingat dalam kepala hang, cuba tengok bertahun-tahun Louis Potter main untuk Thomas Frank macam mana kan, di mana positioning dia, cara bermain, siapakah yang akan anda pilih, Udogie ataupun Spence? I'm a big fan of Udogie. Aku huge fan of Udogie. Tapi ada satu benda kat Jet Spence ni yang aku rasa akan jadi aset yang sangat besar. Hang tahu apa? Dia ada karakteristik atau karakter yang hampir sama dengan Cole Palmer. Yang mana dia pun tak pedulikan dunia sekeliling. They don't care about the world. Saya ada perkataan dia tapi tak boleh digunakan di TV nasional. They don't care about the world around them. Mereka hanya fokus terhadap diri sendiri, tugas yang harus dilakukan. Kalau ada Messi kat depan ke, kalau main kat Stadium Galatasaray yang welcome to hell ke, kalau main kat mana ke, but untuk diorang, saya hanya berada di atas padang dan bermain bola dengan 11 lagi pemain lawan. So it doesn't feel
the same, it doesn't feel the same level of pressure yang mungkin sesetengah pemain lain akan rasakan. I don't know how long Jet Spence akan meneruskan kedudukan dalam starting 11, tapi aku rasa from Thomas Frank point of view, it is such a positive option to have dia dengan Udogie on the same flank, kerana kedua-duanya, bear in mind, kedua-duanya boleh beroperasi sebagai wingback, kedua-duanya juga boleh beroperasi sebagai winger, kedua-duanya juga boleh beroperasi sebagai left back. So they are both equally fluid and equally versatile di posisi tersebut. Tapi kalau tadi hati aku masih lagi dengan Destiny Udogie sikit lah. Lebih-lebih lagi dengan nama pertama dia, Destiny tu yang menarik perhatian kita. Tadi kalau kita membicarakan tentang keadaan yang sangat malang untuk Levi Colwill. Tapi sebelum tu, saya pula nak tanya satu soalan kat awak. Apa? How big of success untuk Spurs berjaya mengekalkan Christian Romero dan melantik dia sebagai kapten? Aku rasa itu adalah satu perkara yang luar biasa untuk Spurs kerana mereka sejujurnya ketandusan leaders. Itu yang saya nak cakapkan tadi. Kalau tadi kita berbicara tentang malangnya Levi Colwill tidak dapat memulakan musim 25-26 ni kerana ACL. Our brother Keesh, Maddest James Maddison juga diberitakan ada kecederaan meniskus di bahagian lutut dan mungkin akan ketinggalan liga dalam 6 bulan. In a World Cup year, Keesh. Seharusnya ini menjadi permulaan baru untuk beliau. Saya tengok post IG dia. Aduh, Caption sangat menyedihkan. Dia tu aku sedih betul baca. Sangat menyedihkan, tetapi kita nak ucapkan sama seperti Levi Colwill tadi, kita nak ucapkan Godspeed untuk James Maddison supaya beliau lebih lagi. Kerana apa, Keesh? Kerana ini mungkin menjadi minggu-minggu yang defining untuk Spurs going into the new season. Mereka sedang memburu Eberechi Eze. Kalau tak sampai juga Eberechi Eze, mereka terpaksa masuk ke musim ini dengan minimum daripada segi kreativiti di bahagian tengah, Keesh. Dan itu seharusnya tidak boleh dilakukan ataupun tidak boleh, situasi ini tidak boleh dibiarkan oleh pasukan sebesar Spurs kerana mereka ada Champions League pada musim ini. Betul. Itu sangat-sangat mendukacitakan. Baik, kita nak ucapkan selamat menuju jaya juga untuk Thomas Frank. Aku rasa there's a lot to be excited about. Kalau anda seorang penyokong Spurs, there is a lot to be excited about. Itu adalah sejujurnya pengurus kegemaran saya dalam 2-3 musim terakhir di Premier League. Cuma I think there needs to be a couple more additions into the team untuk memberikan Thomas Frank the best chance possible to make a strong impact. Saya diberikan info bahawa Thomas Frank dah call Daniel Levy, tapi Daniel Levy buat macam tak ada line. Hello, tak dengar. Sorry, tak dengar. Kes yang sama. Tapi dia kes kadang-kadang ni Daniel Levy jawab phone tapi buat-buat tak dengar tak apa. Tapi bila ada klub-klub tertentu ni, dia call pemain pula buat-buat tak dengar. Sorry, saya tak nak datang. Payah juga macam tu. Kita berehat sebentar. Selepas ini segmen terakhir Bola Itu Live, first episode season 5. Jangan ke mana-mana. Selamat kembali ke Bola Itu Live. Faiz, kita ada kejutan sedikit. Producer surprise lah. Producer surprise, kejutan kali ini, producer kita mahukan kita untuk buat blind ranking jersey-jersey baru untuk musim akan datang ini. Kita tak tahu jersey apa. Musim baru tapi perangai producer sama. Selalu kenalkan kita, producer kita ni. Producer pun saya rasa macam dah ada baru. Tapi dia punya nak kenakan kita tu masih sama. Relationship lama. Tapi role sebagai producer kita ni baru. Dia nak kenakan kita. Tak apa. Kita ada 5 jersey untuk kita nak ranking. Jom kita tengok yang pertama. Blind ranking. Okey. Ini jersey third ke jersey away? Jersey third untuk Arsenal yang baru saja dilancarkan. Tapi yang ni lawa lah, Faiz. Aku suka collar yang tak ada butang dan zip yang dibiarkan terbuka macam tu. Itu menambahkan rencah retro dia. Dan aku sentiasa akan ada soft spot untuk logo Adidas klasik tu. Cuma mungkin too simple in terms of ada 2 warna aja, iaitu merah dan juga putih. Aku rasa kalau ada satu lagi hue, satu lagi layer kalau warna biru sebab ke apa. Dia at first glance dia nampak lawa, tapi pelan-pelan tu dia nampak macam t-shirt. Tu simplistic lah. Tapi 1 to 5 hang bagi ranking apa? 3. Setuju 3? 3 atau 4?
Actually okey lah. Kalau dia tambah colour satu, kita bagi 3 lah. Kita bagi 4 lah. 4, okey. Jersey third Arsenal tu, Third aku Arsenal, suka. ya. But we'll give it ranking nombor 4. Nombor 4. Okay, next one. Jersey apa pula? Ini aku boleh bayangkan, Keesh. Aku kurang sikit lah yang ni. Ini adalah jersey tribute kepada warna tempat duduk dalam Santiago Bernabeu. Jadi colour dia memang colour code dia memang colour ni, Keesh. Tetapi sama juga seperti Arsenal tadi, dia too simplistic. Too simple, And mungkin ini adalah one of those jersey yang kena pakai full set dengan patch, dengan apa. Correct, baru dia stand bawah up. nampak, Baru dia stand up. nampak. And yang ni bawah. kalau aku fikir, sebab aku tahu orang-orang macam Hang ni, aku pun kadang-kadang macam tu juga, jersey kita suka pakai dengan jeans. Ya, casual. Yang ni bila casual, pakai dengan jeans, dia tak stand out dah. Belum. Dia tak stand out. Belum. Jadi mungkin ini kita 5? letakkan di tempat ke-5 daripada ni kita letak. good effort. Good effort. Tapi tempat ke-5. Seterusnya, jersey apa pula? Jersey seterusnya yang akan kita nak rating. Ini yang kita tunggu-tunggu. Ini negara apa? Bukan, ini Klub Amerika. Daripada Mexico. Jersey. Brother, ini macam nombor 1 je, brother. Ini ada potensi untuk menjadi nombor 1, brother. Tetapi kita pun sebenarnya pun tahu permainan blind ranking ni macam mana, kan, brother. Risau-risau nanti ada. Tapi aku nak tanya, saya suka corak hitam, biru dan merah di bahagian dada itu. Kenapa banyak kelab-kelab Latin America yang banyak dapat design-design macam tu? The biggest clubs in the world bawah jenama-jenama besar ni, kenapa diorang selalu tak dapat yang design-design funky macam ni? Okey, untuk anda mendapatkan bespoke design, anda perlu menjadi elite team di dalam kontrak Adidas anda. Jadi elite team di Eropah adalah seperti Bayern, United, Arsenal, Real, semua ni adalah elite team yang mendapat bespoke jersey di samping OG collection yang lain-lain, lifestyle collection apa semua ni. Dan itu di Europe saja. Di setiap kontinen akan ada klub-klub dia, dan di Mexico, Amerika Tengah, sebelum ni klub Amerika dengan Nike, tetapi tetap elite team, team dengan fanbase yang besar, yang dengan penjualan jersey banyak. Itu adalah kriteria dia, Keesh. Tapi yang ni lawa. Ini lawa. Nombor 2? Nombor 2. Kita letak nombor 2. Okey, jersey seterusnya pula. Ya, 2 jersey terakhir ni. 2 jersey terakhir. Kita nak ranking ni. What's the next one? Wow. Ini adalah jersey daripada Rangers. Amro kan? Ini pun simple juga, Keesh. Simple, sleek, tapi nothing outstanding kan? Saya rasa dia adalah lagi okey kalau shirt sponsor dia okey, Keesh. Yes. Saya agak kurang sikit dengan shirt sponsor betting-betting ni, Keesh. Jadi kita pun tak ada tempat dah, kita letak ke-3 lah. 3 lah. Ini confirm has to be 3 lah. Untuk It can't Rangers. be anything else kan. Rangers Tapi dia it's a nice classic sleek design. Kalau nampak seorang, contoh aku terbayang seorang captain pakai full set dengan bawah dengan captain's armband jalan keluar as a leader. Tavernier. Dia nampak sleek lah. Dia nampak very sleek. Tapi on pitch dia nampak cool lah, tapi off the pitch kurang sikit. Dia doesn't pop. From a lifestyle point of view mungkin tak pop sangat lah. Nombor 3 lah. Nombor 3. Okay. The last one. Last kit. Tolonglah benda ni kena jadi yang paling lawa. My club, brother. Ini saya tahu jersey kegemaran anda, Faiz. My club. Saya tahu jersey kegemaran anda. Ada fun fact. Ini adalah tahun pertama AS Roma di-upgrade menjadi elite team untuk Adidas. Yes. Jadi antara perks yang dia dapat adalah player akan dapat the highest spec jersey. Sebelum ni dia orang dapat team wear biasa aja, sama macam yang dijual untuk fans. Dan nombor 2, mereka dapat bespoke design lah. Jadi untuk Roma, saya cuma mengharapkan untuk Roma, sebab sekarang ni dia orang masih lagi tak announce front shirt sponsor mereka tau. Mungkin akan menjadi Toyota, saya dengar cerita. Sama seperti JDT juga. Tetapi itu belum dikonfirmkan lagi. Tapi saya harap musim ini biar tak ada shirt sponsor lawa. Biar tak ada dia lawa. Kosong. Dia lawa. Yes. Hanya perlu tambah patch Serie A dan nombor Dybala dekat belakang. Itu sudah cukup. Jadi tepat dah pilihan kita nombor 1. Lawa. Ini memang kena lah, memang kena. Kalau hang ada sponsor idaman untuk nak melengkapkan benda tu? Toyota GR. GR ada satu Sport font tu, GR Sport tu. Ni yang macam aku cakap bukan dekat Arsenal. Speed Hunter kan? Bukan. Speed Hunter lain. Ex-producer. Anda tengok kalau Arsenal tadi, dia 2 colour je.
Tapi ini yang make a difference adalah Correct. oren tu. Oren tu. Oren yang hujung-hujung. Oren tu. Ah, Oren itu yang dia, make it dia pop. orange hues sikit Orange kan. hues. sikit Ya, kan, jadi tambah. itu yang menyebabkan Ya, nombor ini satu lawa. Ini aku bukanlah kaki collect jersey ke apa, but this is the one yang kalau aku tengok, aku pun akan macam boleh beli ni aku rasa. Ya. Ya, Jadi this syabas is untuk Adidas dan juga AS so, Roma. ya, ini, ulang balik AS Roma ni nombor 1. Nombor 1, nombor 2 Klub Amerika. Nombor 2 Klub Amerika. Nombor tiga, Rangers. Nombor 4 Arsenal. Nombor 4 Arsenal. Nombor 5 Real Madrid. Baiklah, itu dia blind ranking Ya, jersey kejutan untuk penerbit kita pada minggu ini. musim baru ini. For now, aku nak mengucapkan terima kasih. Ya. Terima kasih kepada semua kerana menonton Bola Itu Live throughout the 4 seasons. And sekarang, we are on a new journey, season 5. Bola Itu Live, lokasi, environment baru juga. Kita berharap untuk satu musim ke depan ni kita dah siapkan dan kita dah plan banyak benda untuk walabil di luar sana. Yes. Keep a close eye on YouTube Astro Arena dan media sosial kami sebab sentiasa akan ada konten BIL yang ekstra yang akan kita paparkan di tempat tersebut. Peringatan juga kepada semua, Bola Itu Live seperti biasa bukan sekadar di TV. Korang juga boleh layankan di Astro Go, korang juga boleh dengar secara audio podcast melalui aplikasi Syok di Spotify, Apple Podcast dan segala platform tersebut. Akhir kata Faiz, anything else? Kita jumpa lagi di minggu depan. Jangan lupa hujung minggu ni Manchester United lawan Arsenal.